Hujan lebat sejak petang semalam menyebabkan 46 mangsa daripada 13 keluarga di Kemaman dipindahkan ke 3 pusat pemindahan banjir sejak malam tadi. Pegawai daerah Kemaman, Rosman Rosan berkata, berikutan itu 3 pusat pemindahan dibuka iaitu di Sekolah Menengah Kebangsaan Badrul Alam Shah, Kemasik, Tadika Kampung Batu 9 Ibu dan Balai Raya Kampung Bukit Kuang.